Sebelum ni mungkin korang pernah tengok video aku mengenai first impression pasal Samsung Galaxy S21 Ultra. Dan sebenarnya banyak benda yang aku suka dengan smartphone yang terbaru daripada Samsung, dan juga ada juga beberapa perkara yang aku rasa aku nak komplain juga dalam video kali ni. Sebab video kali ni aku akan buat ulasan lebih terperinci mengenai Samsung Galaxy S21 Ultra. Sama ada smartphone ni bagus untuk korang nak beli di pasaran sekarang ni, ataupun kurang bagus dan untuk korang nak nilai sendiri sama ada smartphone ni sesuai untuk korang atau tidak. Yang pertama adalah dari segi dia punya rekaan. Seperti korang tahu yang Samsung Galaxy S21 Ultra ni, rekaan ni kalau kita nak bandingkan dengan Note 20 ataupun S20 sebelum ni, memang dia agak berbeza, tapi dia macam ala-ala Note 20 series sedikit. Cuma dari segi punya rekaan kamera bump tu, dia lebih kemas lah, aku boleh katakan, sebab disambung terus dengan bingkai yang ada pada smartphone ni. So dari segi rekaan, memang aku sangat suka warna Phantom Black, ataupun kita boleh gelar sebagai Matte Black lah kan. So Matte Black yang ada pada S21 Ultra ni, dia menggunakan texture matte finish, which is dia lebih kesat dan tak tinggalkan kesan cap jari sangat. In fact pada kamera bump dia juga menggunakan matte finish juga. So itu yang membuatkan smartphone ni rasa solid dan rasa premium dekat tangan aku. Dan aku rasa color macam ni memang susah kita nak dapat dekat smartphone yang ada di pasaran sekarang ni, sebab tak ramai yang berani untuk nak buat color macam ni. Tapi Samsung agak beranilah buat warna matte finish ataupun Phantom Black, semua all black macam ni. Sebab dengan harga RM5,000 lebih, aku rasa susah kita nak jumpa dengan warna macam ni. Dari segi saiz sebenarnya dia lagi kecil berbanding dengan S20 Ultra sebelum ni, which is dia menggunakan 6.8 inci. Tapi untuk S20 Ultra sebelum ni menggunakan 6.9 inci. Tapi dia punya berat sebenarnya lagi berat sedikit berbanding dengan S20 Ultra sebelum ni. Dari segi grip satu tangan tu, memang S21 Ultra ni better lah daripada Note 20 Ultra ataupun S20 Ultra sebelum ni. Cuma tak adalah beza sangat, saya ada sikit je beza. And then satu benda yang aku notice, yang aku agak suka dengan S21 Ultra ni adalah dia punya button. Walaupun dia agak tinggi juga button volume daripada bahagian kanan ni, dia lebih senang capai. Dan kadang-kadang kalau aku gunakan Poco F2 Pro sebelum ni, button dia kan sekali dekat bahagian kanan, dan aku always tertekan screenshot ataupun tertekan bahagian volume walaupun aku nak tekan power button. Tapi untuk S21 Ultra ni, aku tak pernah hadapi isu tertekan volume button kalau aku nak tekan power button. Selama aku gunakan Samsung Galaxy S21 Ultra ni, benda pertama orang akan tegur aku adalah pasal dia punya kamera bump yang sangat-sangat besar. Adalah smartphone ni besar kan, lepas tu kamera bump pun besar. Dan secara zahirnya, bila aku dah gunakan smartphone ni, memang aku boleh katakan yang kamera bump dia agak nampak cantik jugalah dekat mata aku. Walaupun masa mula-mula aku tengok kat dalam gambar macam pelik gila siap dia punya kamera bump. But bila aku dah tengok lama smartphone ni, ya agak cantik lah untuk rekaan kamera bump ni kan. So untuk lensa kamera ni, sebenarnya dia punya kaca tu ke dalam. So rekat dia punya macam aluminium ataupun cover ni, dia ke atas. So kalau letak atas meja tu, dia punya kaca lens kamera tu tak kena pada bahagian surface. Cuma kalau korang pegang satu tangan, korang akan always terkena pada bahagian belakang kamera bump ni. Tapi bila pegang dua tangan, tak ada isu lah pasal terkena dekat kamera bump ni. But still, aku rasa macam kurang selesa lah bila aku pegang smartphone ni satu tangan. Dia akan always terkena. Seterusnya dari segi dia punya screen, seperti korang tahu yang S21 Ultra ni dia macam downgrade sedikit lah berbanding dengan Note 20 Ultra ataupun S20 Ultra, which is dia menggunakan 68 inci berbanding dengan diorang sebelum ni menggunakan 69 inci. Tapi untuk panel dia sama saja menggunakan Dynamic AMOLED 2X. Dan penambahbaikan yang aku suka dengan Dynamic AMOLED yang ada pada S21 Ultra ni, dia punya WQHD Plus tu korang boleh gunakan refresh rate sehingga 120Hz. Berbanding dengan Note 20 Ultra sebelum ni, korang boleh gunakan 120Hz pada Full HD Plus saja. Dia punya refresh rate tu adalah jenis adaptive, which is korang takkan always nampak yang refresh rate dia tu turn on kepada 120Hz. Dia akan down kepada 60Hz once kalau korang tak pakai dia punya screen lah, which is kalau korang tengok YouTube ataupun kalau korang tak touch dia punya screen, dia akan down scale ke 60Hz. Tapi bila korang dah scroll ataupun korang main game yang memerlukan refresh rate yang tinggi, dia akan upscale kepada refresh rate yang sepatutnya yang diperlukan pada smartphone ni. Sebab dia akan lebih menjimatkan ketahanan bateri yang ada pada smartphone ni. Dalam masa yang sama, dia akan menyesuaikan lah dengan refresh rate yang diperlukan pada screen yang ada pada S21 Ultra ni. Tapi satu benda yang aku agak annoying lah, bila aku nak unlock smartphone ni pada waktu gelap ataupun pada waktu malam, dia punya screen tu memang nampak macam flashlight gila kot, sebab dia punya screen cerah. So once aku dah lama sikit ataupun aku dah unlock smartphone ni, dia akan downscale balik lah brightness tu. So dia tak stay kat situ, yang membuatkan mata aku sakit. Dan dia punya fingerprint scanner dekat bahagian screen memang sangat-sangat pantas. Tapi ada kekurangan sedikit lah kalau korang gunakan dia punya face unlock, which is tak terlalu pantas lah kalau kita nak bandingkan dengan iPhone 12 Pro. But still,
okey lah. Bila sebut penggunaan chipset Exynos pada sebuah smartphone Samsung ni, mungkin ada antara korang kat luar sana yang cakap yang bateri dia lemah lah, bateri dia cepat panas apa semua. Tapi untuk Samsung Galaxy S21 Ultra yang aku gunakan setakat hari ni, aku rasa bateri dia memang sangat-sangat superb. So dari segi aku punya normal dari driver, aku mampu bertahan sehingga screen on time ku sampai 6 jam lebih ke 7 jam macam tu. Dan paling rendah sekali aku pernah dapat screen on time ku sekitar 6 jam. Itu aku gunakan media sosial, aku gunakan untuk tengok YouTube, Netflix dan main game jugalah. Tak adalah heavy sangat tapi still main game. Dan bila aku test untuk main game macam PUBG Mobile, Call of Duty Mobile, Avengers Future Fight, aku gunakan Genshin Impact apa semua, untuk ketahanan bateri dia ataupun percentage bateri drop dalam 30 minit tu sekitar 10 to 12%. Dan bagi aku, kalau kita main lebih lama tu non-stop, mungkin akan bertahan sehingga 4 jam lebih ke 5 jam average macam tu lah untuk ketahanan bateri yang ada pada Samsung Galaxy S21 Ultra ni. Dengan kapasiti 5000 mAh, memang aku sangat puas hati dengan dia punya ketahanan bateri. In fact, aku memang maximize the highest resolution yang ada pada Samsung Galaxy S21 Ultra ni, which is WQHD+ dan juga refresh rate sehingga 120Hz. Dan secara jujurnya aku boleh katakan yang Samsung Galaxy S21 Ultra ni the biggest smartphone with a best battery life yang aku pernah gunakan setakat hari ini selepas Asus ROG Phone. Dan seperti korang tahu yang Samsung dah tak bagi plug charger dalam kotak jualan dan juga earphone. Aku fine lah Samsung dah tak bagi earphone sebab aku dah all the way gunakan wireless audio sekarang ni. Tapi aku agak kurang sedikit bila Samsung tak bagikan plug charger, which is aku rasa benda tu memang aku perlukan sekarang ni. Sebab bila aku cari balik plug charger Samsung aku yang lama, memang dah tak jumpa dah. So either aku gunakan plug charger USB PD yang ada pada iPhone, ataupun mungkin aku kena beli yang baru lah. Dan aku rasa mungkin aku nak kena beli yang baru disebabkan oleh plug charger iPhone tu memang slow gila charge Samsung Galaxy S21 Ultra ni. Bateri dia dah kedabak besar 5000 mAh kot. So memang lambat juga lah. Aku rasa dalam sejam lebih baru dia full. Kalau nak bandingkan dengan iPhone 12 Pro aku, kalau aku gunakan charger 20W tu, aku boleh full dalam masa sejam macam tu je. Untuk korang yang mengharapkan Samsung Malaysia untuk bawa versi Snapdragon pada smartphone orang di pasaran rasmi di Malaysia, aku rasa korang kena lupakan harapan tu. Sebab untuk Samsung Galaxy S21 Ultra ni masih menggunakan chipset Exynos, iaitu Exynos 2100. Aku ni bukannya seorang gamers yang tega. Aku still main game dan aku kebanyakannya guna untuk media sosial dan juga kerja. Setakat hari ni untuk performance yang ada pada Samsung Galaxy S21 Ultra ni memang sangat puas hati untuk aku sendiri. So bila aku cuba bandingkan prestasi ataupun perbandingan penggunaan harian aku antara iPhone 12 Pro dan juga Samsung Galaxy S21 Ultra ni, aku boleh katakan lebih kurang je rasa dia bila aku nak tukar apps, nak keluar ataupun buka, ataupun aku main game ke, YouTube ke, dan pelbagai benda yang aku lakukan memang lebih kurang je macam iPhone. Cuma dari segi on paper tu, korang akan nampak yang prestasi yang ada pada Exynos 2100 ni memang di bawah Snapdragon 888 dan juga di bawah chipset A14 Bionic. Tapi kalau kita nak bandingkan dengan Exynos 990 sebelum ni, aku boleh katakan yang Exynos 2100 ni memang jauh tinggal Exynos 990 sebelum ni. Okey, kelebihan yang paling utama pada Exynos 2100 ni adalah bagi aku dia punya efisiensi lah. So kat situ aku boleh puji lah yang Exynos 2100 ni not bad jugalah, dan aku nampak yang dah lebih matang lah. Dan dalam laporan yang terbaru aku nampak yang Samsung dikatakan akan berkolaborasi dengan AMD kan. So kita just nantikan macam mana dia punya chipset pula. Bila dia collab dengan AMD nanti mungkin akan jauh lebih bagus berbanding chipset Apple. Mungkin dia jadi. Untuk Exynos 2100 ni ada tanya aku sama ada panas atau tidak. Aku boleh katakan panas tu masih ada, tapi dia tidak seteruk macam panas yang mungkin korang pernah hadapi pada S20 Ultra ataupun Note 20 Ultra sebelum ni. Yes, aku boleh admit lah masih ada panas juga. Dan kepanasan untuk Exynos 2100 ataupun smartphone ni memang tidak terlalu panas yang membuatkan aku rasa aku annoying dengan kepanasan tu. So kepanasan tu masih boleh diterima dan tidak mengganggu prestasi ataupun tidak mengganggu benda yang aku nak buat dekat smartphone ni. Kalau korang tanya aku untuk gaming, yes, masih okay untuk gaming. Dia still okay untuk orang macam aku yang bukannya gamers tegah, yang hanya gunakan untuk media sosial, untuk buat kerja ataupun untuk main game sikit-sikit. Bukan heavy sangat. Yes, okay. Dan kalau korang nak main game heavy pun still boleh, still bagus juga sebenarnya Exynos 2100 ni. Cuma itulah on paper korang akan nampak lah perbezaan dia dengan A14 Bionic ataupun Snapdragon 888. So ya, kalau korang mengharapkan yang Samsung Malaysia akan bawa masuk Snapdragon, aku rasa mungkin tidak langsung. Mungkin Samsung akan improvise dia punya Exynos dari semasa ke semasa, membuatkan Exynos ni mungkin akan tapau one day Snapdragon pula. Mana tahu kan, boleh jadi juga. Seterusnya pasal kamera pula, untuk Galaxy S21 Ultra ni aku boleh katakan dia check lah semua senarai list
untuk keupayaan kamera yang kita perlukan pada smartphone tahun ni ataupun tahun datang. So dari segi spesifikasi kamera, dia menggunakan quad kamera 108MP kamera utama dengan second generation. Yang kedua pula adalah 10MP periscope telefoto. Yang ketiga adalah 10MP juga, iaitu telefoto. So ada dua telefoto di situ. Dan yang keempat adalah kamera ultra wide. So yang satu lagi ni dia adalah laser autofocus dan satu lagi adalah flashlight. Yang pertama untuk kamera utama dia, setakat hari ni bila aku dah ambil gambar indoor dan juga outdoor, memang aku sangat puas hati dengan dia punya hasil gambar dari segi vibrance, saturation, warna dia, shadow apa semua. Yes, memang just nice je. Tapi untuk waktu malam tu korang jangan expect sangat lah untuk korang nak dapat hasil yang padu. Cuma aku sarankan kalau korang nak ambil gambar waktu gelap ataupun malam, maybe korang kena gunakan dia punya night mode. Dan kadang-kadang kalau korang dah point and shoot, dia akan automatic turn on to night mode. So sometimes tu korang akan nampak macam asal shutter dia macam slow, tapi itu adalah night mode dia. So dia akan kadang-kadang automatic lah turn on to dia punya mood yang tersendiri lah. Dan korang boleh turn on ataupun turn off dia punya automatic mood tu. Macam kalau nak ambil gambar makanan, dia akan sesuaikan untuk korang nak ambil makanan. Dan kalau korang nak ambil gambar pokok, dia akan sesuaikan untuk korang ambil gambar pokok dengan lebih cantik lah. Tapi benda tu kalau korang nak nampak lebih natural, korang boleh turn off dia punya fungsi automatic detect object tu lah. So kalau korang yang biasa gunakan Samsung, aku rasa korang tahu kan warna Samsung macam mana dia punya saturation, vibrance dan juga HDR. Dan setakat hari ni aku rasa aku puas hati dengan dia punya dynamic range, dan aku nampak yang dia punya dynamic range tu dah jauh lebih bagus lah berbanding dengan kamera Samsung yang aku pernah gunakan sebelum ni. Tapi aku nak compare sedikit lah pasal kamera ultra wide dia, yang bagi aku bila aku cuba ambil gambar ultra wide dia tak nampak macam lebar sangat. Bila aku cuba bandingkan dengan kamera utama punya hasil gambar, macam lebih kurang je. So kat situ aku nampak macam agak nonsense lah untuk kamera ultra wide dia. But still dia punya quality ultra wide memang sangat-sangat superb, dah lebih kurang macam kamera utama dia saja. Cuma distortion dia tu yes tak berapa nampak sangat, tapi still ada. Dan korang akan nampak yang objek tu nampak bengkok sedikit lah berbanding dengan kamera utama yang biasa tu kan. But aku rasa aku puas hati dengan kualiti. Cuma dari segi kelebaran itu agak kurang sedikit lah. Dan seterusnya untuk kamera telefoto dia, macam korang tahu untuk Samsung Galaxy S21 Ultra ni, dia mampu zoom sehingga 100 kali, which is tak perlu sangat untuk aku. Tapi ya, it's good to have sebenarnya. Sebab bila aku dah cuba ambil gambar bulan, wow, cantik juga sebenarnya. Dan bila aku tak nampak objek ataupun tulisan daripada jauh, aku just zoom je. So itu antara salah satu keperluan yang mungkin aku akan gunakan dalam setahun sekali kot. Untuk dia punya stabilization, untuk kamera ataupun zoom sampai 100 kali tu, aku memang boleh puji. Dia lebih stable dan tak goyang sangat macam yang korang pernah alami pada S20 Ultra atau macam Note 20 Ultra sebelum ni. Quality pun quite good. And then objek ataupun tulisan tu kita still boleh baca dan still boleh nampak lah. Tak adalah sama-sama sangat kan, tak adalah noise sangat. Dia still ada noise tapi tidaklah teruk sangat yang membuatkan kita tak boleh baca langsung tulisan tu kan. Seterusnya untuk kamera portrait mode dia, dia ada dua jenis jarak, iaitu jarak yang dekat dan juga jarak yang lebih lebar sikit. So kedua-dua tu ada pada fungsi kamera utama dan juga kamera selfie dia. By the way, untuk selfie kamera dia ada 40MP dan hasil kualiti yang ada pada selfie kamera dia memang sangat-sangat superb dan aku memang boleh puji. In terms of dia punya cutting edge untuk portrait mode dia, rambut aku ataupun telinga aku ataupun anything objek yang aku cuba ambil memang sangat-sangat padu. Memang dia potong dengan baik je kan. Dan kalau korang boleh tengok hasil gambar outdoor dia, lagi mantap kan. Dia punya dynamic range, dia punya warna. Cuma kalau low light tu dia still ada kelemahan, which is ada noise dan juga kadang tu cutting edge dia tu tak kemas sangat lah. So itu satu benda yang korang kena tahu lah, which is kalau low light tu sometimes tu dia akan turn on sendiri night mode dia. So kalau night mode tu turn on, so lebih nampak cantik lah gambar ataupun suasana tu. Tapi kalau korang gunakan normal mode, korang akan nampak yang noise dan juga cutting edge yang tak berapa kemas sangat. Dan aku lebih prefer lah kalau korang nak ambil selfie portrait mode ataupun portrait mode punya gambar kamera utama, korang gunakan night mode dah. Kalau korang concern pasal video pula, untuk Samsung Galaxy S21 Ultra ni mampu merakam video sampai 8K dan juga 24fps, which is mungkin tak ramai yang akan gunakan fungsi sampai 8K dan mungkin akan menggunakan sampai 1080p ataupun 4K saja. Sama macam aku juga, aku biasanya akan rakam sampai 1080p saja. Manakala untuk selfie kamera dia mampu merakam video sampai 4K dan juga 60fps. So setakat hari ni memang aku sangat puas hati dengan hasil video yang ada pada smartphone ni, dari segi dia punya vibrance, dia punya dynamic range, dia punya saturation, brightness apa semua. Cuma kalau keadaan tu terlampau banyak cahaya sangat macam cahaya matahari apa semua, korang kena adjust sedikit lah dia punya cahaya tu supaya tidak terlalu overexposure sangat. By the way, kalau korang nak turn on dia punya stabilization, korang just turn on dekat bahagian dia punya instant setting dekat luar tu je. So very simple untuk dia punya video. Overall dengan Samsung Galaxy S21 Ultra ni memang aku sangat puas hati untuk dia punya gambar dan juga video. Segala fungsi kamera yang korang perlukan semua ada pada Samsung Galaxy S21 Ultra ni. Korang cakap je nak apa? Portrait mode bagus ada, gambar kamera
utama yang bagus ada, video yang bagus ada, zoom sampai 100 kali ada, apa lagi korang nak kan. So pelbagai benda yang korang perlukan semua ada pada kamera Samsung Galaxy S21 Ultra ni. Night mode yang bagus ada juga pada smartphone ni. Sebelum aku jump to conclusion, untuk fungsi lain yang ada pada smartphone ni, dia ada stereo speaker which is pada bahagian atas dan juga bawah. Untuk speaker atas ni macam tak berapa perasan sangat tau, tapi speaker atas ni ada dan juga sangat-sangat kuat. So itu something yang aku boleh puji dengan Samsung Galaxy S21 Ultra ni, which is dia menjimatkan ruang dan dia boleh besarkan saiz skrin ni kepada 68 inci tanpa dia macam letakkan ruang speaker yang besar dekat atas. Tapi bila aku tutup je speaker bawah ni, speaker atas still kuat, masih kuat. So dia macam boleh cover lah semua speaker yang ada pada smartphone ni. Untuk ketahanan smartphone ni, dia ada IP68 water and dust resistant, which is lebih tahan lasak sedikit lah kalau kena air. Dan untuk korang yang nak gunakan S Pen, korang boleh gunakan pada Samsung Galaxy S21 Ultra ni. Aku rasa macam kali pertama jugalah Samsung buat ataupun letakkan fungsi ni pada selain daripada dia punya Note series kan. Sebab biasanya S Pen korang boleh gunakan pada Note series saja, macam Note 20 Ultra. Tapi untuk S21 Ultra ni korang boleh gunakan S Pen. Cuma fungsi S Pen itu tidaklah sebagus ataupun fully utilized macam Note 20 Ultra. Dia still ada benda-benda yang tak boleh lah. Konklusinya, untuk smartphone ni aku boleh katakan yang Samsung Galaxy S21 Ultra ni dia serba lengkap lah untuk korang yang mencari sebuah smartphone dengan bateri yang besar, skrin yang cantik dan juga besar, dengan performance yang mantap walaupun dia gunakan Exynos punya chipset, dan juga dengan dia punya kamera yang sangat-sangat bagus. Apa lagi aku nak mention? Banyak benda kot yang aku boleh puji dengan smartphone ni. Cuma kekurangan sedikit dengan harga lebih RM5,000, dia punya charger tak ada dalam kotak dan juga charger dia hanya sampai 25 watt saja, which is something yang aku rasa macam Samsung patut buat paling minimum 45 watt ataupun 50 watt untuk dia punya premium high end flagship kan. So untuk S21 Ultra ni sampai 25 watt, which is bagi aku macam agak kurang sikit dekat situ. Cuma untuk bahagian lain seperti bateri, kamera, skrin dan benda-benda lain tu, itu memang checklist lah. Semua tu memang perfect gila lah bagi aku untuk smartphone tahun ni. So ya, itu saja antara aku punya perkongsian dan juga pengalaman penggunaan aku sendiri untuk Samsung Galaxy S21 Ultra ni selama hampir 1 bulan. Dan kalau korang nak tanya apa-apa soalan, korang boleh ajukan dekat bahagian komen. Just tanya je apa-apa. Dan jangan lupa untuk like, komen, share video ni, subscribe channel aku, follow IG dan juga Twitter aku. InsyaAllah kita bertemu lagi lain video. Assalamualaikum. Bye. Seriously, aku puas hati dengan S21 Ultra ni. Cuma itulah,